KPM Assalamualaikum Hello semua, selamat petang Anda menyaksikan saya Afiq Syazwan dalam Sukses SPM 2021 ha, Macam biasa Kita akan bersama dengan guru jemputan Kita untuk ulang Kaji, kita recap balik Sebab ini adalah persiapan Murid-murid di luar sana untuk Menghadapi peperiksaan penting bagi anda Iaitu SPM 2021 Jadi subjek kita hari ini Iaitu ekonomi Kemudian topiknya keanjalan harga. Ha, ada kena mengena ke dengan kenaikan turun naik harga yang berlaku di pasaran di luar sana tu dan ada kena mengena dengan ekonomi. Kalau nak tahu, kita berkenalan dulu dengan guru jemputan kita tapi sebelum tu mari kita sama-sama saksikan dulu profil guru hari ini. Usaha tangga kejayaan. Itulah moto cikgu kita hari ini iaitu cikgu Azmi. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Ya, Waalaikumsalam. cikgu apa khabar? Sihat? Alhamdulillah, sihat. Ya, cikgu ini adalah guru akademik di sekolah menengah? Sekolah agama. Sekolah agama. Ha. Nurul Iman, Kelam. Ya, ya. Wah, ni, itu, itu tempat lahir saya tu. Ha, itulah. <laughs> Lebih kurang boleh kata berjiran juga lah sekolah saya dengan sekolah cikgu hmm. ni. Baiklah, jadi cikgu sebelum kita mulakan sesi pelajaran kita dengan subjek ekonomi, cikgu ada tak pesanan penting kepada murid-murid di luar sana tentang topik kita hari ini? Baik, uh, apa yang kita nak belajar hari ini adalah hmm. tentang keanjalan harga. So, keanjalan harga ni bila kita memahami konsep dia, uh -huh. untuk firma dia akan memahami bahawa corak keinginan apa yang orang beli tu, uh -huh. daripada situ kita dapat menilai barang tu perlu dinaikkan harganya uh -huh. ataupun diturunkan harganya. Oh. Ha, sebagai pengguna pula sebagai isi rumah hmm. macam kita ni yang membeli ni pula hmm. kita dapat menilai barang tu sama ada barang tu perlu dibeli ataupun tidak. Jadi okay. ha, so kita nak tengok kat situlah. Yeah, ha. baiklah jadi itu baru kupasan sikit je daripada Cikgu Azmi. Yeah. Nanti kita akan kupas lebih banyak lagi tentang topik itu pada hari ini. Tapi macam biasa kita akan berkenalan dulu dengan murid-murid dari sekolah. Ada dua buah sekolah hari ini. Tanpa masa mari kita lihat dulu wajah mereka. Boleh Cikgu ya? Boleh. Mari. Assalamualaikum. Selamat petang semua. Jangan lupa buka mic. Assalamualaikum. Ya. Yeah. Kita ada dua buah sekolah dari Sekolah Agama Menengah Nurul Iman Kelang dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Segamat Johor. Baiklah, tak mahu masa. Saya nak mempersilakan kita mulakan dengan Abid terlebih dahulu untuk perkenalkan diri anda dan dari sekolah mana. Silakan, Abid. Assalamualaikum. Uh, nama saya Muhammad Abid bin Asa'ah. Uh, dari sekolah SMKA Segamat. Cita-cita uh, saya ingin menjadi seorang guru. Okey, cita-cita ingin menjadi seorang guru. Amin, insyaAllah. Seterusnya, Siti Khadijah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Khadijah bin Muhammad Razi dari Sekolah Agama Menengah Nurul Iman. Cita-cita saya nak jadi seorang guru. Wah, dah ada dua orang dah guru di situ. <laughs> Seterusnya, Firdaus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mustafid Iskandar bin 9 dari SMK Segamat. Bidang saya dah jadi pensyarah. Menjadi seorang ya, pensyarah. Okeylah ada seorang pensyarah tapi semua ingin menjadi seorang apa tenaga pengajar eh. Insya-Allah seterusnya Aisyah Balkis silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Aisyah Balkis binti Roslan. Saya dari sekolah SMKA Segamat cita-cita saya nak jadi seorang cikgu. Menjadi seorang cikgu. Dan yang terakhir sekali kita ada Mahira. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya okay. Nur Mahira Maisara binti Muhammad Idris. Saya dari sekolah menengah sekolah agama menengah Nurul Iman. Cita-cita saya untuk menjadi seorang peniaga. Okey, kita ada seorang usaha wanita kat sini. Eh? Baiklah, jadi ah uh, afi harap semoga apa saja cita-cita anda ingin capai itu akan dapat tercapai juga suatu hari nanti amin insyaallah tapi sebelum tu afi nak pesan kepada anda semua Kenapa sekarang ni kita perlu patuhi SOP Kerana itu adalah perkara yang sangat penting Untuk kita memerangi wabak penyakit COVID-19 Jadi jangan lupa untuk gunakan pelitup muka Gunakan hand sanitizer Dan apa yang paling penting Anda kena jaga jarak bersama dengan individu yang lain Macam mana saya dengan cikgu sekarang ni Jaraknya 1 meter Inilah dia cara selamat Untuk kita mematuhi SOP Dan sekarang ni cikgu mari ikut saya Kita nak gunakan hand sanitizer terlebih dahulu okay. Silakan cikgu Okey silakan Baik. Okey, kemudian saya juga gunakan. Alright. Baiklah, jadi sekarang ni mungkin Afiq Arab, puri-puri di rumah dapat bersiap sedia kerana sebentar nanti kita akan mulakan sesi pembelajaran kita. Tapi sebelum tu, kita nak berehat terlebih dahulu. Jadi, terus setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah, jadi kita sebelum memulakan sesi pelajaran kita dengan subjek ekonomi dan topiknya keanjalan harga, saya nak tanyalah dengan murid-murid yang ada di studio bersama dengan kita hari ini. Kita nak tanya mereka tentang pendapat atau pandangan mereka sendiri mengenai topik kita hari ini. Ataupun mereka mungkin ada nak share tips sikit dengan rakan-rakan yang lain Mari kita bertanya dengan, kita mulakan dengan Abid terlebih dahulu. Silakan Abid, ada tak pendapat anda sendiri? Uh, pada pendapat saya, uh, dengan pengatuan tentang keajaran harga ini, kita boleh tahu barang itu uh, sama ada barang mewah ataupun barang keperluan. Okey. Baik, terima kasih Abi. Seterusnya, saya nak tanya Khadijah. Uh, macam mana pula dengan pandangan awak mengenai topik hari ini? Bagi pandangan saya, tapi hari ini kita akan belajar tentang faktor-faktor keanjalan penawaran dan permintaan. Okey, penawaran dan juga permintaan. Okey, seterusnya kita tanya Aisyah pula. Silakan Aisyah. Uh, pendapat saya, uh, kita dapat belajar uh, peratus perubahan kuantiti diminta bila harga itu meningkat, bila harga itu berubah juga. Oh, okey, baik. Itulah dia pandangan rakan kita yang ada bersama dengan kita di dalam studio. Baik, tapi tanpa membuang masa, kita nak mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Afiara, murid-murid di rumah dapat bersiap sedia. Saya serahkan semuanya. Silakan Cikgu Azmi. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, hari ini kita jumpa lagi dalam topik yang berbeza iaitu keanjalan harga. harga. Okay. Jadi uh, topik keanjalan harga ni apa yang kita nak belajar adalah kita nak uh, menjelaskan konsep keanjalan harga permintaan dan membuat sedikit pengiraan yang mudah. Okey, seterusnya menjelaskan keanjalan harga permintaan anjal dan harga permintaan tidak anjal. Okey, seterusnya menjelaskan penentu pula keanjalan permintaan dan uh, 2.2.4 merangkai hubungan antara perubahan dalam harga permintaan dengan perubahan dalam jumlah hasil. Uh, 2.25 kita beralih pula ke keanjalan harga penawaran dan 2.2.6 masih lagi dengan penawaran kita nak melihat pula menjelaskan keanjalan harga penawaran anjal dan keanjalan harga penawaran tidak anjal melalui gambar raja dan seterusnya menjelaskan penentu keanjalan penawaran. Okay, tadi kita tengok permintaan, kemudian satu lagi adalah penawaran. Sebab dalam ekonomi ini permintaan dengan penawaran ini memang tak boleh dipisahkan. Dia macam kembar, kembar ini sentiasa bersama. Bagi macam pasangan kan? lah, macam pegau <laughs> dengan tebing, saling memerlukan antara satu sama lain. Baik, eh, kita teruskan. Baik, ini adalah berkaitan dengan pengiraan, pengiraan uh, berkaitan dengan kanjalan harga permintaan dan juga penawaran. Kita satukan sekali sebab dia punya langkah pengiraan dia sama. Okey, cuma uh, simbol dia berbeza. Kat sini kita tengok untuk permintaan kita tandakan dengan D. Okey, untuk penawaran kita tandakan dengan S. Okey, dia berbezalah. S tu untuk supply so itu uh, menunjukkan penawaran. D untuk demand menunjukkan permintaan. Dari segi pengiraan masih sama. Ini formula asas dia. Okey, peratus perubahan kuantiti diminta untuk kuantiti untuk diminta, untuk uh, permintaan, kalau untuk penawaran peratus perubahan kuantiti yang ditawar so dia sama saja okey uh, sebab kenapa kita nak satukan sekali pasal kalau kita kalau kita asingkan pun nanti kita akan belajar benda yang sama juga hmm. dia punya pengiraan dia so kat sini saya tunjukkan uh, pengiraan dia ini adalah langkah pengiraan yang mana diambil daripada formula asas dia okey Ini formula asas dia peratus perubahan kuantiti bagi peratus perubahan harga ini memang orang kata orang kata formula yang teragunglah ah uh, hmm. untuk pengiraan ni kita nak dapatkan daripada sini Kemudian kalau kita tengok kat sini ada P1 tolak P0 semua ni kan Dia datang apabila kita nak mengira perubahan ni okay, Tanda tiga segi ni untuk pengiraan, untuk hmm. perubahan Kita nak kira perubahan tu, kita kena tolak lah hmm. Sebab kita nak bezakan daripada satu tempat Satu tempat tu kan, kalau kita nak kira angka Jarak antara nombor 10 dengan nombor 7 contohnya hmm. kita kena tolak So kita tolakkan dia okay, Ini formula asas dia Jadi pengiraan dia akan berterusan begini Sampailah akhirnya kita dapat bentukkan uh, formula seperti ini ini untuk permintaan. Ini untuk permintaan dan yang ini untuk penawaran. Okey, dia ada dua lah kita belajar hari ini. Saya tunjukkan dua-dua nak membezakan di sini. Okey, tapi jalan kira dia sama. Hmm. Ha, jalan mengira dia sama. Maksudnya D dan juga S tu adalah demand dan supply. supply. yes. Okay. Ha, saya sekali kan hari ini. Hmm. Okay. Kemudian dekat bawah ni kita tengok ini panduan dia lah. P1 untuk apa, P0 untuk apa. P1 untuk harga yang baru selepas mengalami perubahan daripada harga yang asal. Kat bawah ni pula kuantiti yang baru selepas mengalami perubahan akibat daripada perubahan harga. Okey, kita tengok kat bawah ni, perubahan harga berada di bawah. Okey, dalam pengiraan ni kita letakkan di bawah. Tujuan asal dia adalah untuk kita melihat sesuatu barang itu kuantiti permintaan dan penawarannya berubah disebabkan oleh harga harga tu punya pasal yang menyebabkan kuantiti itu pun jadi berbeza. Yeah. Uh, okey kalau kalau katakan uh, harganya naik secara formulanya kalau kita nak beli barang harga naik kita akan kurangkan pembelian kita. Mm -hmm. Okey tapi dalam dalam penawaran dia berbeza. Okey bila harganya naik dia lagi tambah pengeluaran. Yeah. Sebab dia nak dapatkan keuntungan yang maksimum. Itu pergi kepada firma. Okey kita tengok slide seterusnya. Okey, ini adalah kesimpulan pengiraan. Yang ini yang paling utama yang kita nak faham sebenarnya dalam topik ini. Kadang-kadang kan uh, student saya ni dia uh, pengalaman saya mengajar lah. Mm -hmm. Student saya ni dia kata uh, susah cikgu tajuk ni. Ha, mm. ini adalah orang um, kata rumusan. Kita okay. nak melihat uh, apa sebenarnya yang kita nak cari. Ah. Oh. Ah, ha, yang ini. Mana hmm. kalau ada yang kat rumah kan kalau siapa yang melihat di rumah yeah, ni kalau betul. dia nak ambil gambar dia boleh ambil gambar yang ini. Ah, ambil gambar. Ha, sebab ini memang orang um, kata uh, asas kefahaman kita untuk topik ini. Hmm. Yang tadi saya tunjuk tadi itu pengiraan. Hmm. Okey, kita mengira. Mengira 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 dan jawapan ini, jawapan pengiraan tadi akan datang di sini. Hmm. Okey, akan pergi ke sini ya. Dikira kira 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 kita akan dapat jawapan seperti ini. ini ha, contoh-contoh jawapan dia lah. Okey, jawapan dia ED, tadi kita kira ED, hmm. satu atau lebih daripada satu menunjukkan itu adalah permintaan yang anjal. Kalau jawapan last sekali lebih daripada satu, contoh dapat 1.1 yeah. ni contohlah saya bagi 1.1, 1.2 dan sebagainya. More than one, lebih daripada satu. So itu adalah permintaan yang anjal. anjal. Okey, kemudian bila kita mengira kita dapat jawapan kurang daripada satu. Okey, yang ini lagi satu kefahaman yang kita kena faham. Kalau kita katakan kurang daripada satu tu bukan bermakna negatif. Hmm. Tidak. Yang kurang daripada satu tu yang bermula dengan kosong di depan dan ada perpuluhan. 0.1 0.2 itu yang dikatakan kurang daripada 1. Tapi macam mana pula kalau kita kira dapat jawapan negatif? Hmm. Okey, jawapan negatif katalah negatif itu pun lebih daripada 1, yeah. maka dia berbalik kepada permintaan anjal. Okey. Hmm. Begitu juga kisahnya dengan penawaran, sama saja. Kita kira-kira-kira dapat jawapan lebih daripada 1, maka itu adalah penawaran anjal. Anjal. Kalau kita kira kurang daripada 1, kita dapat tidak yang anjal. tidak anjal. Senang kan? Senang. Boleh? Mudah. Yang ada di di Bila studio dalam orang student saya hari ini yeah. uh, merentas Boleh, negeri. Satu ada tapi Johor. kita kita masih lagi ikut SOP lah. Ya, yeah, kita masih uh, SOP so, SOP <laughs> go, Google Meet je. Ah maknanya kita <laughs> tidak tak perlukan surat sebab dia duduk di negeri masing-masing kan. Ya. Yeah. Uh, itu, itu kelebihan gadget kita katakan. Okey. Alright. So kita tengok seterusnya. Yang ini uh, kita nak melihat pula apa yang dimasukkan dengan keanjalan harga permintaan. Ni dia punya kata ah uh, dia punya karakter lah karakter. Mm -hmm. Kalau yang kata anjal tu macam mana, yang tidak anjal tu macam mana. Okey, kita mulakan tadi, kita kira ID yang kita kira tadi tu mm -hmm. dapat lebih daripada satu, maka dia pergi ke anjal. Anjal. Kalau kita kira dapat kurang daripada satu, dia jadi tidak anjal. Okey. Yang ini pula formula agung tadi. Okey. Formula agung tadi kita manipulate dia peratus perubahan kuantiti mengatasi ataupun melebihi peratus perubahan harga. Maknanya kuantiti itu bergerak banyak. Mm -hmm. Harga bergerak sikit je. Yeah. Tapi kesan dia pada harga besar. Itu menunjukkan itu adalah barang yang anjal. anjal. Okey, permintaan anjal lah. Tapi kalau dia berlaku sebaliknya, harga naik banyak tapi kuantiti pembelian hanya berkurangan sedikit sahaja. Okey, dikurang sikit je. Maknanya tak jauh beza pun kalau mm -hmm. kita naikkan harga. Mm -hmm. Ha tu, itu biasanya firma akan gunakan taktik ni untuk meningkatkan keuntungan sebab dia tahu kalau dia naik harga pun orang tetap beli. Orang kan? tetap akan beli. Yes. So dia jadi tidak anjal. Okey. So yang kenapa dia jadi macam tu? Itu maksudnya bila berlaku keanjalan itu, orang kata uh, permintaan yang anjal, itu bermakna pengguna sangat responsif terhadap perubahan harga. Harga sedikit je, oh, itu belilah. Naik, naik dah tak belilah. Kita beli yang lainlah. Ah, ha, itu antara sebab kenapa uh, dia jadi anjal. okay? Bila pula barang itu okay, barang tu kurang responsif macam saya sebutkan tadi kan, harganya naik banyak pun kesan dia, respon pengguna tak banyak pun, tak beza banyak. contohnya macam saya bagi yang senangnya macam minyak petrol lah yeah, kan? minyak petrol ni, kita isi ikut saiz tangki kita mm -hmm. so kalau harga naik pun, kita isi ikut saiz tangki kita juga betul kita kena isi macam tu, sebab kalau kita tak ikut saiz tangki, nanti jarak perjalanan akan berkurangan yeah. so kita kena faham di situ so maknanya itu adalah barang yang tidak anjal. tidak anjal. Tapi kita kena faham juga. Minyak petrol bukan barang keperluan. Ya, yeah, betul. Ha, maksudnya hmm. sebab kita nak sebut barang keperluan ni adalah barang yang memang kalau tak ada mati. Mhm. Kita akan mati ataupun kita mungkin akan jadi gila. Hmm. Ha, kita okay, pakaian kan. Hmm. Kalau tak ada pakaian kita boleh dikategorikan sebagai orang yang gila. Gila. Ha, tapi kalau makanan minuman tak ada kita boleh mati. bawa kepada mati. Cuma petrol bukan. Hmm. Petrol kalau tak ada tak mati. Yeah. Tapi dia sangat responsif. Eh dia dia tidak responsif sebab dia sangat diperlukan dalam kehidupan kita untuk bergerak. Yeah. Okey. So kita nak bagi kefahaman kat situ. Kadang-kadang orang kata, "Oh, mesti barang keperluan." <laughs> oh, mana betul barang keperluan lah cikgu? Oh, yeah. tidak juga. Ya. Faham? Okey. Alright, seterusnya uh, yang anjal ini adalah barang yang mewah, barang kehendak. Ada ada ke tak ada ke, dia tidak begitu memberikan kesan. Mhm. <laughs> Okey, cuma kalau ada nampaklah gah, nampak. Nampak oh, gah selesa. Lah. Oh. Nampak sempurna. Yeah. Ha, macam itu. Okey tapi kalau yang barang keperluan ni kalau tak ada macam saya sebut tadi lah mm -hmm. dia boleh boleh membawa kepada mati, mati. dan juga gila. Okey lepas tu uh, keluk didi berbentuk landai. Okey ni kita dah belajar dalam bab sebelum ni. Yes. Kalau saya nak tunjuk semua tak sempat ini. Yes. Kan ya yes, betul. Okey. Alright so lepas tu keluk didi berbentuk curam. Mm. Ah ha, yang ni dia curam. Kita pun mm. kita ini pun kita dah belajar sebelum ni ya. Okay. Ha dia jadi jadi sangat uh, slope dia tu sangat curamlah. Ha orang kata nak daki payah sebab dia tidak responsif okay, kemudian, ini yang saya sebutkan tadi. Strategi untuk maksimumkan hasil ialah menurunkan harga barang. Kalau kalau barang tadi itu, dia barang yang anjal, pengguna pengguna ni menganggap barang itu adalah barang yang anjal, permintaan yang anjal. So, sebagai pengeluar, dia melihat barang yang anjal ini, dia perlu turunkan harganya. Sebab itu kita tengok, kalau kalau ada diskaun di pasaran, satu barang itu diberikan diskaun, permintaannya akan meningkat dengan begitu banyak Betul. untuk barang-barang yang kehendak. Mm Okey? Sebab kehendak ni kita semua nak Yeah. Ha, nak nampak wow kan nak nampak wow ha. factor di situ yes <laughs> tapi bukanlah perlu sangat apa sebenarnya hmm, okey yang ini pula kita naikkan uh, firma akan menaikkan harga untuk meningkatkan keuntungan dia mm -hmm. okey sebab kenaikan yang kenaikan harga itu tidak akan memberikan kesan yang begitu Banyak. besar terhadap mm -hmm. kuantiti okey alright yang ini pula adalah keanjalan harga penawaran tadi permintaan yang ini yang ini penawaran pula mm -hmm. okey kita tengok a uh, untuk keanjalan dia, macam tadi juga, ES lebih daripada satu adalah anjal. Kurang daripada satu adalah tidak anjal. Yang ini pun sama. Yang ini sama macam tadi juga. Okey. Okay, kita nak tengok kat sini. Kuantiti ditawarkan sangat responsif dengan perubahan harga. Contoh harganya naik 10%. Okey, kuantiti ditawar akan menjadi lebih daripada 10%. Okey, dan berlaku sebaliknya pula di sini. Kuantiti ditawar kurang responsif terhadap perubahan harga. Harga dia turun 20% pun kuantiti ditawar dia akan turun kurang daripada 20%. Okey. kita buat contoh pula yang contohnya di sini adalah barang perkilangan. Sebab barang perkilangan ni dia tidak faktor pengeluaran dia tu. Dia tidak begitu terkesan dengan iklim cuaca dan sebagainya. Bakilang kan kalau hujan ke apa ke dia tetap, tetap dia jalan seperti keluarkan. biasa. Okey, musim macam mana panas ke sejuk ke dia jalan macam biasa juga. Mm -hmm. Tapi barang pertanian ah dia memang akan memberikan kesan. Sebab tu kita tengok harga kelapa sawit contohnya mm -hmm. kan. Dia akan ada impak di situ. ada mm -hmm. kadang dia naik, kadang dia turun mm -hmm. kan oleh uh, keadaan cuaca, cuaca iklim dan sebagainya. Okey. Ha, ni macam tadi juga landai dan juga curam, keluknya ni pun kita dah belajar dalam dalam topik yang sebelum ni. Mm -hmm. Okey, strategi untuk maksimumkan hasil ialah menurunkan harga barang pun sama macam tadi. Yang ini menaikkan harga barang. Ya ini ini adalah satu yang baru, beban cukai pengeluar lebih besar daripada beban cukai pembeli. Pembeli tidak menanggung cukai yang banyaklah untuk barang hmm. kehendak macam kita beli barang fast food ke apa kan, ada cukai itu tanggungan kepada pengeluar lebih besar berbanding dengan pengguna. Yang ini pula berlaku sebaliknya. Okey beban cukai itu banyak pada pembeli macam kita beli gula dan sebagainya yeah. kan benda hmm. tu keperluan so uh, beban cukai itu uh, lebih kepada pengguna, pengguna. kalau cukai itu dikenakan hmm. ha, sebab tu kerajaan dia memainkan peranan yang sangat penting dalam pengeluaran barang-barang yang tidak anjal faham okey okay. last sekali subsidi yang dinikmati oleh pengeluar lebih besar daripada subsidi pembeli ha, subsidi pengeluar banyaklah untuk hmm. untuk barang-barang yang anjal dan subsidi untuk untuk barang-barang yang tidak anjal ni pengeluar mendapat subsidi yang lebih kecil. kecil. Uh, untuk barang-barang macam tadi jugalah saya sebutkan gula, garam dan dan sebagainya. Okey? Okay. So, ini yang kita tengokkan a uh, topik kita untuk peringkat awal mm -hmm. secara keseluruhan. Ada soalan daripada uh, peserta kita di dalam okay. studio? Memori ada apa-apa soalan yang nak topik diajukan kepada cikgu? Tak ada? Kalau tak ada kita boleh teruskan. Tak ada? Tak ada. Ya? Okey, tak ada. Sebab uh, saya harap penjelasan saya cukuplah untuk bagi kefahaman kepada murid-murid. Okey. Okey, sekarang juga. kita tengok pula. Ini ha, barulah kita pergi ke pengiraan dia. Hmm. Ha, tadi kita belajar formula, kita belajar apa jadi pengiraan dapat apa. So kita kat sini kita tengok contoh pengiraan dulu. Lepas ni baru pergi soalan. Baik. Okey. Alright, contoh pengiraan, kita tengok satu dulu. Ini untuk ID ya, untuk permintaan Ni formula agung tadi, kita kena letak eh bila kita mengira bila awak jawab SPM nanti. Kan? Tuan depan. Ha, kena tunjuk ni formula ni. Tulis dulu formula. Anyway. Tulis je. Sebab insyaAllah ada markah. Walaupun <lang> tak tahu nak kira. <tip tips ha, tu. Itu tips dari cikgu tu. Okey? Tulis je formula tu... Ini langkah keselamatan. Baik. Okey. Kemudian apa yang berlaku? Ah, kat sini dia dah tunjuk. Harga no. barang meningkat 50% akan menyebabkan kuantiti DD barang itu turun 20%. Ini menunjukkan peratus perubahan harga lebih besar daripada peratus perubahan kuantiti. Mm -hmm. okay, kita tengok apa yang berlaku. 20 bagi dengan 50%. Kita akan dapat jawapan 0.4. Okay, maknanya 0.4? Okay. Uh, Aisyah Balkis. Yang ini kurang daripada satu, lebih daripada satu ataupun macam mana? Kurang daripada satu. Okay, kurang daripada satu sebab itu ditandakan sebagai tidak tidak anjal okay. di sini. Ha, macam kita buat tadi kan, formula hmm. tadi yang kita letak saya kata screenshot kalau ada boleh screenshot, screenshot. Boleh screenshot. Ha, sebab itu sangat penting. Hmm. Okay, itu menariknya subjek ekonomi. Bila kita mengira, kita tahu nak buat apa, tahu. Yeah. Ha, kiraan kita tu apa benda yang kita kira ni sebenarnya? Hmm. Ah ha, tak adalah kira-kira kira-kira, tengok jawapan belakang, betul suka. Oh, okay. Lepas Pusing tak tahu nak buat apa. Kan? Ha, ha, yang ini lain. Yang hmm. ini kita kira, wow. Okay. Kita tahu penyebabnya. sebab apa. Ha. Okey. Alright. So uh, kalau macam tu kita kita akan tengok lagi nanti uh, untuk untuk pengiraan yang seterusnya. Okey, jadi cikgu dah bagi tahu dah kepada murid, murid di luar sana tentang formula dari formula anjal, kemudian formula tidak anjal dan penyebab kenapa perlu kita ambil fokus kepada lebih daripada satu ataupun kurang daripada satu. Mungkin ada banyak murid yang akan membuat kesilapan di situ, kecuaian ya cikgu kan? eh? Yeah. Ya. Baiklah, jadi kita akan sambung lagi sesi pelajaran kita selepas ini. Mula-mula di rumah, jangan ke mana-mana. Boleh recap semula nota yang anda dah ambil gambar tadi. Dan kita sambung lagi selepas ini semuanya dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Sukses SPM 2021. Mereka di rumah. Terus bersiap sedia. Kita nak sambung lagi sesi pelajaran kita pada hari ini. Mereka di studio okey? Semua okey ya? Eh? Tunjuk good dekat kamera. Kalau okey. yeah, Okey, baiklah. Tambah masa. Silakan Encik Goh Azmi. Okey, kita teruskan lagi. Tadi kita tengok berdasarkan formula. Pengiraan formula agung tadi. Yang saya sebutkan formula utama dia. Sekarang kita tengok pula kalau kita, dia tak ada... Dia tak bagi tahu uh, berapa peratus perubahan dia. Mm -hmm. Dia cuma bagi harga berubah daripada berapa ringgit kepada berapa ringgit. Mm -hmm. Okey. So kita tengok macam mana pengiraan dia. Yang tadi tad, yang tadi awal-awal saya tunjukkan tu kan. ada P0, P1. Uh, mm -hmm. student saya dia suka sebut P4. P1, P4. P0 jadi p Oh okey. Okay. Okay. P4 dengan Kiko. Saya pun tak tahu dia orang yang buat formula sendiri. Mudah, Mudah-mudah untuk mengingat. Uh, senang nak ingat lah ha. kan. Okey. So kita tengok pula yang berlaku. Peningkatan harga barang C dari RM5 ke RM7 telah menyebabkan kuantiti barang C kuantiti permintaan barang C menurun dari 100 ke 80 unit. So dia mengikut hukumlah bila harga naik kuantiti mm -hmm. turun. turun. So ini jalan mengira dia. Okey, kita tengok jalan mengira dia. Jawapan contoh yang saya tunjukkan di sini. Mm -hmm. Baik, apa yang berlaku? So pengiraan akhir dia dapat negatif -20 bagi dengan 40%. Okey. Kemudian last sekali kita dapat jawapan akhir dia 0.5 negatif. Okey, ini yang saya sebutkan tadi tu. Dia mm -hmm. jadi negatif. Okey. So kat sini uh, saya nak minta a uh, Mahirah. Yang ini dia dapat 0.5 negatif ni dia jadi anjal ataupun tidak anjal? Dia kurang daripada 1 lah. 1. Tak anjal. Tidak anjal. Okey. So dia jadi barang yang tidak anjal. Macam mm -hmm. tadi juga. Uh, dia jadi tidak anjal. Okey. So, macam tadi juga, bila dia jadi tanjal tu, maknanya barang-barang tu boleh jadi barang keperluan. Mm -hmm. Ataupun bukan barang keperluan, tetapi dia sangat diperlukan. Oh, okay. ha, barang tu penting lah. Mm -hmm. Agak penting dalam hidup kita, macam macam minyak tadi juga. Mm -hmm. ha, okay? Alright. So, kita tengok pula soalan contoh. Ini ha, baru okay. soalan contoh lah. Okay. Baik. Okay, ini adalah soalan contoh. Raja satu menunjukkan kelop permintaan suatu barang. Kelop permintaan suatu barang. Ditunjukkan. kat situ... 50% perubahan pada pada harga dan 25% perubahan pada pada kuantiti. Tapi disebabkan ini adalah permintaan, maka kita kita boleh boleh anggap berlaku kenaikan 50% akan menyebabkan penurunan sebanyak 20% 25% pada pada kuantiti. Okey, ini adalah uh, soalan yang berkaitan dengan keanjalan harga permintaan. Sebab dia dia lebih popular lah permintaan ni sebab dia berkait rapat dengan kita. soalan yang berkaitan dengan firma ni kalau kita tanya dekat student dia agak blur sikit sebab dia bukan firma Okay. macam kita sendirilah macam yeah. macam Afiq sendiri pun. Mm. Dia lebih kepada kepada pengguna. Ah pengguna. Pengguna. Ha, pengguna ni permintaan dia dia agak familiar. Tapi mm -hmm. bila sebut je uh, penawaran ni dia jadi macam blur sikit kadang-kadang. <laughs> Itu biasa. Okey, so kat sini kita nak kita nak tengok uh, Abid Daripada keluk ni apa yang nampak? Uh, adakah ini keluk ni curam ataupun landai? Eh, curam. Curam. Okey, kalau curam hmm. maksudnya apa? Dia jadi barang apa? Anjal Tidak tak anjal. anjal? Tidak anjal. Tidak. Anjal. Tidak kita anjal. Kita tak kira pun kita dah tahu dah. Hmm. Ha, so ini melibatkan ciri. Okey, tadi kita belajar tadi kan? Hmm. Salah satu dalam jadual saya tu dia kata keluknya curam. curam. Okey, so apa lagi ciri dia? Kalau barang ini barang yang tidak anjal. Siapa boleh bantu saya? Ada Siapa kita ada cuba? lima lagi, ada empat lagi. Hmm. Siapa nak cuba? Okey, Fidaus nak cuba? Fidaus apa nak lagi cuba? ciri dia? Fidaus diam je. <laughs> Bagi je satu yang yang kita belajar daripada pada jadual ini. Apa lagi hati? ciri? Yang ciri dia, dia kalau kalau barang anjal. ni uh, barang yang tidak anjal. Tidak anjal. Bagi satu ciri lagi. Boleh? Oh, lain tak clear. Gangguan. Oh kita tak dengar. Okey, tak apa. Kita cuba tanya yang lain. Okey, okay, tak apa. Jaman kalau macam Khadijah nak cuba? Khadijah? Silakan Khadijah. Satu-satu uh, satu ceria. Okey macam mana tu? Tak apa cikgu. Kita so, tak dapat tak, tak dengan apa dengan jelas suara dia. Okey, tak apa kita tengok terus macam mana jawap mm -hmm. kita nak jawab soalan ni. Markahnya lima. Mm -hmm. Okey, soalan ini dia boleh keluar dekat bahagian A atau bahagian B. Dalam episod-episod yang sebelum ni, mm -hmm. uh, saya pun pernah jelaskan bahagian yeah. A nak jawab macam mana, bahagian B macam mana. Mm -hmm. Okey, bahagian A dia lebih ringkas jawapan dia. Bahagian B dia lebih kepada uh, free writing. Maksudnya mm. banyaklah kita nak tulis tu. Walaupun sebenarnya tak ada lah banyak sangat. Dia punya pokok asas dia adalah bahagian A dengan bahagian B ni beza dia bahagian B uh, memang definitely kita memang kena tulis dalam bentuk esei, mm. dalam bentuk perenggan. Mm -hmm. Okey, tapi kalau bahagian A kita boleh buat dalam bentuk perenggan mm -hmm. ataupun tidak. Boleh okay. juga kita buat dalam bentuk point. Bentuk tapi sebaik-baiknya buatlah dalam bentuk perenggan isi. ayat yang penuh tetapi ringkas itu the best. Okey. Okey so saya dah bagi tahu tips dia mm -hmm. yang the best, gunakan <laughs> yang the best. Buat apa kita nak gunakan cara yang lain kan? Okey. Yeah, Okey sure. kita tengok contoh. Baik, dia tunjukkan uh, macam mana dia mengira jawapan mm -hmm. dia tu. Yang ini kita dapat 0.5. Sebab sebab tadi pun kita dah tahu kan apa mm. yang berlaku. Betul. Okey. So berdasarkan rajah 1, nilai id nilai pengiraan dia adalah 0.5 yang menunjukkan DD tidak anjal maksudnya tidak anjal so kita dah ada jawapan kat sini ni satu ni a uh, dd tidak anjal dua okey ini kerana peratus perubahan harga lebih besar daripada peratus perubahan kuantiti. kuantiti. ini satu lagi jawapan yang gunakan simbol tadi tu uh -huh. okey bagi pula contoh contoh barang adalah barang keperluan ha, dalam jadual saya tadi pun saya dah sebut salah uh -huh. satunya adalah barang keperluan seperti gula okay. dia bagi pula contoh pula gula dah bagi keperluan okay. bagi pula contoh Jawapannya lagi. Jawapan sangat tepat. Ah ha, maknanya dia memang betul-betul faham. Mm -hmm. Okey. Pengguna kurang responsif terhadap perubahan harga, kurang responsif. Okey, ini pun satu lagi jawapan. So dah ada berapa jawapan kita ada? 1 2 3 4 5. Dan firma akan meningkatkan harga bagi memaksimumkan keuntungan. keuntungan. Dia pergi naikkan harga pula mm -hmm. firma ni. Tapi memang itulah basic dia. Konsep mm -hmm. dalam ekonomi bila barang tak anjal memang dia akan naik harga to get more profit tu dapatkan keuntungan yang Betul. lebih banyak hmm. okey so kat sini kita ada enam jawapan enam jawapan means enam markah tapi dia nak markah tadi kita tahu dia nak lima saja so daripada sini kita dapat melihat student yang jawab seperti ini memang dia dapat full mark lah hmm okey kita dapat lima markah right so kita tengok satu lagi barang Q punya ini nak keanjalan 10 so 10 ni lebih daripada lebih daripada satu. Berdasarkan prinsip ganjalan permintaan, bagaimanakah firma boleh memaksimumkan keuntungan? Uraikan secara terperinci. Okey, hmm. yang ini saya terus bagi jawapan. Okey, jawapan saya bagi ini adalah contoh. Boleh juga gunakan jawapan yang lain, tetapi dia mesti berbalik kepada konsep yang kita belajar pada hari ini. Okey. Ekonomi ini adalah subjek konsep. Once you understand dia punya konsep, bila kita memahami konsep, okey, kita akan dapat menjawab dengan dengan baik. Okay, dan kaitkan dengan kehidupan kita. Sebab ekonomi dan kehidupan memang tak boleh pisah. Betul. Ha, selagi kita hidup kan memang kita akan menghadap benda tu hari-hari. Selagi itu ekonomi akan yeah. berjalan. Walaupun <laughs> kita tidur dekat rumah pun, kita tidur dekat rumah tu pun apa yang ada di sekeliling kita pun berkait rapat dengan ekonomi. dengan ekonomi. Okey. So uh, ni salah satu contohlah. Yang ni uh, siapa yang nak ambil boleh ambil jawapan hmm. dia. Saya hmm. tak perlu bacalah. Ya. Yeah. Yeah. Cuma uh, cumanya siapa yang saya nak tunjukkan di sini ialah saya menunjukkan bahawa uh, firma dia akan mendapat keuntungan yang banyak mm -hmm. bila dia menurunkan harga barang dia sedikit. Turun mm -hmm. sikit je harga dia. Mm -hmm. Tapi permintaan barang tu akan meningkat begitu banyak. Mm -hmm. Okay, itu berpunca daripada keanjalan dia tadi. Jadi firma dia melihat keanjalan tadi, dia nampak apa dia patut buat. Mm -hmm. uh, bila dia nak jual barang kan, dia akan buat dia akan buat kajian Okey, kajian dia tengok berapa bila dia buat perubahan harga, apa yang berlaku seterusnya. Hmm. Oh, bila dia nampak kita turunkan harga, nampak berapa ramai orang yang Bila nampak yang perbandingan beli. di situ. Ha, kalau kita pergi pasar malam pun. Hmm. Kan, pasar malam contoh, paling senanglah pergi pasar malam. Betul. Sekarang pasar malam tak ada. Ya. <laughs> kan, dululah masa zaman sebelum, <laughs> sebelum normal pandemi. Ah, ha, bila dia bila ada satu kedai yang harga dia macam kurang sikit katalah kedai sate kan mm -hmm. yang kurang sikit tu harganya mesti ramai yang akan datang yeah. kecuali kalau dah beli sekali tak sedap yeah. ha, tapi untuk permulaan tu memang dia akan datang sebab dia ada perubahan harga sedikit Di 80 sen kedai 11 90 sen orang akan pergi 80 sen mm -hmm. ha, sebab sate bukannya satu keperluan yeah. ha, so kita kena faham sebab dia barang yang anjal ha, ada perubahan harga di situ Okey. alright so itu berkaitan dengan cerita tentang keanjalan keanjalan harga Okay, permintaan dan penawaran. Saya bagi contoh tadi semua tentang permintaan. Sebab kalau saya nak masukkan sekali penawaran, kita tak ada banyak masa. Saya yeah. nak kena pergi topik satu lagi yang terakhir ni. Okey, okay. baik cikgu. Jadi Alright. sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu cikgu. Okay. Kita akan sambung lagi selepas ini. Jadi murid-murid semua boleh sentiasa peka bersama dengan kami. Terus setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM. Padani lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah, tanpa membuang masa, fiara murid-murid di rumah pun bersiap sedia dengan nota dan mungkin ada nota yang mungkin sempat nak ambil gambar tadi kan. Okey, sekarang kita nak teruskan lagi sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Azmi. Silakan Cikgu. Okey. Kita sampai dah dekat bahagian yang terakhir. Mhm. Mm Okey, bahagian terakhir untuk bah bahagian cerita tentang jalan ni. Okey tadi kita belajar mengira, kita belajar bentuk dia, yeah. belajar ciri dia mm -hmm. kan tentang permintaan dan juga penawaran. Kali ini kita nak tengok pula faktor-faktor uh, yang menentukan keanjalan tu. Mm. Okey satu barang tu macam tadi barang kita cakap kalau barang keperluan tu dia akan jadi tidak anjal. Mm -hmm. Tapi ada juga barang yang bukan keperluan dia jadi tidak anjal juga. Yeah. Okey sedangkan barang tu bukan keperluan mm -hmm. tapi dia boleh jadi tidak anjal. So kenapa jadi macam tu? Inilah faktor-faktor dia. Okey, ini antara sebab kenapa dia jadi begitu. Okey, kita mulakan dengan faktor penentu keanjalan harga permintaan. Mula dengan jenis barangan, kemudian kita ada faktor jangka masa, bilangan barang pengganti, nisbah perbelanjaan dengan pendapatan, bilangan kegunaan, ketagihan dan yang terakhir adalah ketahanan barang. So, macam mana boleh jadi anjal dengan atau jadi tidak anjal tu? Untuk jenis barang, untuk jenis barang ni kita tahu tadi, kalau barang keperluan je, dia jadi dia jadi tak anjal. tidak anjal automatik. Uh -huh. Sebabnya uh, memang itu satu barang yang penting dalam uh -huh. hidup kita. Kena ada. Okey. Tapi dia jadi tidak anjal kalau barang itu barang-barang yang oh, maaf tadi saya sebutkan untuk barang yang tidak anjal itu adalah barang keperluan. keperluan. Untuk barang-barang yang anjal pula adalah barang-barang yang mewah. Uh -huh. Tak ada mudapah. Uh -huh. Okey. Barang kehendak. Kemudian faktor jangka masa. faktor jangka masa pula. Pada masa keadaan itu dalam satu-satu masa tu kita nak beli barang contohnya mm -hmm. okey tapi barang yang kita nak beli tu kalau barang tu memang kita perlukan segera barang tu kita perlukan segera dia boleh jadi tidak anjal mm -hmm. okey sebab pada ketika itu contoh macam saya sendirilah yeah. okey saya nak belikan barang untuk anak saya pasal besoknya ada ada kelas yang perlukan barang-barang tertentu mm -hmm. saya tak ada masa yang banyak mm -hmm. okey saya pergi malam Kedai yang ada satu je yang buka lagi. Mm -hmm. Contohnya uh, saya pergi satu kedai 24 jam. Yeah. Itu je kedai yang buka lagi kan. Yeah. Anak saya dah bising. Saya beli kat situ harganya berbeza dengan kedai lain. Yeah, kedai tak? lain mungkin kalau kita pergi kat hypermarket, mm -hmm. supermarket dia lebih murah. Dia lebih murah. Ah, ha, kat kasi tu mahal, tapi nak tak nak kita beli juga. Mm -hmm. Betul tak? Padahal barang tu bukanlah barang keperluan pun. Betul. Tapi pada ketika itu masa yang sangat singkat. Mm -hmm. ha, so masa singkat tadi menyebabkan dia jadi tidak anjak. Kalau Maksudnya, masa panjang, ah ha, tak apa, boleh hold dulu, jangan beli dulu. Saya berdasarkan situasi juga aja. ya okay. kita boleh hold dulu, relax mm -hmm. dulu, tak payah beli dulu. Mm hmm. Nantilah tunggu dia murah sikit. Ah, ha, mm -hmm. contoh begitu. Okey? Bilangan barang pengganti. Kalau barang tu kita boleh Tukar dengan yang lain hmm. Okey Kalau tak dapat satu barang A Tak dapat kita tukar dengan B Function sama Fungsi hmm. dia sama kan Ataupun hampir sama Mana kita nak beli kerana nak beli kalau, nak beli, kalau ini mahal Kita beli satu lagi hmm, yeah. Kan Bila ada barang pengganti tu Dia jadi Dia jadi anjal yeah. Kalau tak ada pengganti Nak tak nak kena beli yang tu juga yeah. So means itu barang yang Tidak anjal tidak Dia anjal. akan menentukan keanjalan barang tadi right. Okey Kemudian nisbah perbelanjaan dengan pendapatan Dia tengok pada pendapatan kita Okey Daripada pendapatan kita tu Kita akan bagi-bagikan pembelian barang <laughs> Okey, untuk barang yang anjal selalunya dia melibatkan perbelanjaan yang besar. Okey, untuk beli kereta, rumah dan sebagainya. Kereta lah, rumah bukanlah. Okay. Kereta contohnya. Okey, kita bayar ansuran bulanan tu besar. Tapi kita tak kisah. Untuk barang keperluan pula nisbahnya sikit je, tapi hmm. penting, mesti. Ah, ha, dia kena dulu kan. Kita beli makanan bukanlah banyak sangat pun. Betul. Okey. Ha, macam kita tengok pelepasan cukai pun dalam setahun untuk individu Sembilan 9000 itu kiraan yang kerajaan buat lah. Yep. Dia tengok berdasarkan kepada situasi itu situasi sekarang mm -hmm. 9000 itu memadai untuk kita membuat pembelian. Yeah. Itu hebatnya pengiraan LHDN ni. <laughs> dia tengok semua. Betul. okay, Alright, seterusnya bilangan kegunaan. kegunaan ni satu barang tu yang kita beli tu kalau kegunaan dia banyak dia jadi anjal. Kalau mm. kegunaan dia memang satu benda je, kalau kita beli satu benda, satu barang tu kita boleh guna untuk satu proses saja. Mm -hmm. dia jadi tidak anjal. Sebab bila bila nak guna buat benda lain buat perkara lain kita tak boleh pakai barang tu tadi. Hmm. Ha, tapi barang yang multi tasking ni mati uh, banyak kegunaan. Hmm. Eh. Ha dia akan jadi anjal. Okey? Okay. Seterusnya ketagihan. Ha, ketagihan ni biasanya melibatkan benda-benda yang boleh membawa kepada uh, ketagihan. lah. contohnya rokok, hmm. uh, minuman keras dan sebagainya. Yeah. Okey? Walaupun harganya mahal, orang akan beli juga. Betul. Ha dia jadi tidak anjal walaupun dia bukalah keperluan kan kadang-kadang bawa keburukan lagi ha uh -huh. last sekali ketahanan barang barang yang tahan kita beli sekali uh, tahan lama tak, tak payah lama. beli uh, macam contoh beli uh, katil contohnya takkan nak hari-hari beli katil kan betul uh, kita beli sekali uh -huh. boleh tahan sampai 5 6 tahun 7 tahun kadang sampai 10 tahun pun ada betul uh, lebih demand. 10 tahun pun ada ya yeah, betul tengoklah kan barang tu jadi barang tu barang yang anjal tapi kalau ketahanan dia sekejap boleh beli berapa hari aja pun dia dah expired. Hmm. berapa hari aja pun dia dah ha, dah rosak. jadi benda tu akan jadi tidak anjas sebab kita kena beli lagi beli dan beli. Okey. Yeah. Okay. Baik. Ini cerita tentang permintaan. Okey, lagi satu. Okey, lagi satu berkaitan dengan penentukan jalan harga untuk penawaran, penawaran. pula. Okey, yang ini melibatkan firma lah. Okey, mula dengan tambahan kos, corak penggunaan faktor pengeluaran, faktor masa macam tadi juga faktor mm -hmm. masa faktor masa bilangan firma dalam pasaran Mobility faktor pengeluaran dan last sekali ketersediaan stok so macam mana datangnya tambahan kos okey dalam satu proses tu mm -hmm. dia akan menambah uh, bila dia nak tingkatkan pengeluaran dia akan tambahkan kos okey mm -hmm. kalau dia uh, tambahan kos tu mudah Kan senang nak tambah mm -hmm. bila banyak pilihan dan sebagainya dia akan jadi anjal tapi kalau nak tambah kos tu susah dia akan jadi tidak anjal. anjal. Okey. Kemudian corak penggunaan faktor pengeluaran. Yang ini pun lebih kurang macam tadi juga. Baik. Okey, penggunaan faktor pengeluaran tu mudah didapati ataupun susah didapati. Hmm. yang tadi melibatkan kos penambahan jumlah nilai kita nak tambah tu. Mhm. Yang ini melibatkan benda tu senang ke susah nak susah. dapat? Okey, kita nak keluarkan satu barang, nak buat kek contohnya. Barang-barang nak buat kek tu senang tak nak dapat? Hmm. Ha. kalau dia susah nak dapat, dia boleh jadi dia boleh jadi tak anjal. Tapi hmm. kalau senang nak dapat hmm pergi ke sana ada sini ada dia jadi anjal lah. Ya. Yeah. Okey. Faktor masa, masa yang panjang dan juga masa yang pendek. Okey. Kemudian bilangan firma dalam pasaran. Bila bilangan firma tu banyak, barang tu jadi anjal sebab banyak orang keluarkan. Ya. Yeah. Okey, bila barang tu firma yang keluarkan satu je, ha macam syarikat air contohnya, uh -huh. syarikat elektrisiti contohnya kan? Ya saja dia dia ha, yang keluarkan, ah ha, kacau lah. Hmm. Okey. Kemudian mobility faktor pengeluaran, yang ini melibatkan uh, kita boleh pindahkan ataupun tidak faktor pengeluaran tadi barang kita nak keluarkan tu contohnya a uh, jentera contohnya peralatan senang ke Machine. tidak untuk dipindahkan hmm. kalau susah dipindahkan maka dia jadi tidak anjal kalau hmm. senang nak pindah-pindah oh ni boleh bawa sana boleh bawa sini yeah. dia jadi anjal, anjal. dan last sekali adalah ketersediaan stok atau inventory Ha, kalau bila mana kita tengok satu barang tu stoknya tu banyak senanglah kan maksudnya yeah. simpanan itu kita boleh tahan lama dan sebagainya. Pandai kukuh kan. Ha kukuh jadi dia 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 senang nak simpan. Mm -hmm. Maka barang tu akan jadi anjal. Sebab bila-bila orang nak beli pun ada. Betul. Ha, yeah. tapi kalau stok tu memang limited kisah. limited. <laughs> yeah. Yes dia akan jadi jadi tidak, tidak anjal. anjal. Okey. So last sekali kita tengok pula contoh soalan. Okey. Baik, saya bagi tiga jawapan di sini. Ini untuk penawaran ya. Ha, saya nak minta yang ada di studio ni Baik. bagi lagi tiga lagi. Sekarang hmm. ni dah ada tambahan kos, dah ada ketersediaan, ketersediaan stok, stok dan ada bilangan firma. Tadi okay. kita tengok slide sebelum ni. Kan, kita ada 1 2 3 4 5 6, betul? Hmm. Ha, so betul. saya minta supaya a uh, siapa? yang boleh yang boleh bagi tiga lagi tiga lagi ha, saya nak minta tiga lagi kemudian terangkan sedikit mungkin okay, kita boleh cuba dengan Firdaus Firdaus nak cuba Firdaus ha, tadi suara tak mm. dengar ah uh, hmm. ha, suara okey lah uh, antara bentuk penilaian lain ialah waktu jam ke masa satu je uh, saya nak waktu uh, waktu je. Lah. satu je bila satu jam ke masa okey waktu masa Baik, itu daripada Firdaus. Seterusnya, kita cuba tanya Abid. Selain daripada faktor masa, apa lagi yang boleh kita dapat selitkan daripada jawapan yang dah tersedia di situ? Uh, mobility faktor pengeluaran. Mobility faktor pengeluaran, okey. Okey, baik. Lagi seorang. Okay, terima kasih, Abid. Okey, seterusnya lagi seorang. Siapa lagi ya kita nak cuba? Uh, mungkin Miza. Nah, ha, Miza. Hmm, sila Miza. Um, corak penggunaan faktor pengeluaran. Okey, okay, boleh terangkan sikit yang corak a uh, penggunaan faktor pengeluaran ha, tu. Tadi kita dah bincang. Ha, saya dah dah uraikan. Dah terangkan tu. dah. Okey, kalau corak a uh, tentang corak penggunaan faktor pengeluaran ni, apabila dia senang didapati atau diperoleh sesuatu barang tu, a hmm. uh, market dia anjal. Tapi jika sebaliknya, maka dia tidak anjal. Okey. Ya. Yeah. Cantik jawapan. Cantik jawapan eh. Ha. Baik, terima okay. kasih biasa. Kenapa uh, sebab dia dalam soalan tadi markah dia 6. Mhm. Mm Okey. Soalan ni kan markah dia 6. Saya bagi 3. Uh, setiap satu ni kalau kita tengok kata tugas dia adalah terangkan. Okey. Mhm. Mm Okey, terangkan. Bila terangkan dia mesti kena ada fakta, dia kena ada huraian. Mhm. Mm Ah ha, kena ada dua-dua tu. Mm -hmm. Fakta mesti ada, huraian pun mesti ada. Kalau katakan student dia menjawab tambahan kos kesesihan stok. Dua-dua mm. tu dia uraikan. Kemudian yang ketiga dia tak letak bilangan firma dalam pasaran ni, dia terlebih bagi urayan saja. Mm. Maka kita dia akan kehilangan markah fakta. Sebab markah dia datang fakta dan urayan. Dua-dua mesti kena ada. Okey. Yeah. Jadi bila uh, menjawab soalan nanti kena berhati-hatilah. Mm -hmm. Ah ha, berhati-hati. Kita kena memahami kata tugas. Hmm. Ini terangkan ini kata tugas je. Yeah. Okay. Okey. dia kata tugas lain boleh jadi jelaskan, uraikan dan sebagainya. Okay. Itu nanti mungkin dalam slot yang berkaitan dengan teknik menjawab kita fokus betul-betul hmm. tu, kita akan pergi betul-betul untuk kata tugas. Ya. Yeah. Okay? Baik, terima kasih. Baik. So kesimpulannya, kesimpulannya mm -hmm. hari ni kita belajar tentang uh, apa ni keanjalan ni memang betul-betul uh, penting dalam dalam kehidupan kita. Kita nak kenal barang barang keperluan, barang barang mewah. Okey? Hmm. Baik. Terima kasih Cikgu Azmi di atas penerangan yang sangat lengkap untuk pelajar-pelajar ekonomi di luar sana dan terutamanya di studio juga. Apa yang paling penting anda perlu memahami konsep terlebih dahulu. Mungkin ada masih lagi yang terkeliru ataupun mungkin dah betul-betul confident dah dapat membezakan yang mana anjal yang mana tidak anjal. Mungkin itu adalah masalah yang selalu berlaku di kalangan pelajar. Tak apa, teruskan ulang kaji dan saya harap semoga apa saja ilmu yang disampaikan daripada Cikgu Azmi dapat memberi manfaat kepada anda semua untuk memperolehi keputusan yang cermelang pada SPM 2021 nanti. Baiklah, itu saja daripada kami. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda kerana sudi bersama dengan kami. Dan kita jumpa lagi di episod seterusnya. Semuanya dalam sukses SPM 2021. Saya Afiq Syazwan. Bye. Assalamualaikum.